Kenapa tu? Kena pakai sanitize sebelum jumpa. Sebab ada barang-barang yang beli. Okey, kena sanitize. Kita bersih, okey. No. Kena sanitize juga. Cepat. Kena satu padan semua kena. Padan je tak ada. Okey, assalamualaikum. Nama aku Danish. Hari ni dia plan nak masakkan untuk aku makanan kegemaran aku, spaghetti carbonara. Okey, aku nak ucapkan selamat datang kepada korang semua ke YouTube channel kita orang. Jangan lupa untuk support lah channel kita orang ni. Sebab tanpa korang semua siapkanlah kami. Video kita orang ni dia punya main fokus dia untuk tunjukkan kat korang-korang semua kat luar-luar sana kan, yang walaupun kita semua ber-PKP, untuk kita yang mempunyai pasangan, kita sebenarnya still boleh maintainkan a healthy relationship. Tujuan aku dengan dia buat YouTube channel ni nak share lah dengan korang semua kan, yang walaupun kita kena stay at home apa semua kan, kita still boleh buat aktiviti couple lah kan. So tak ada apa nak buat kat rumah ni, aku dengan dia plan lah macam okay, kita tak ada buat apa-apa kan. So kita buat je macam YouTube channel, kita buat video santai-santai untuk share dengan korang-korang semua kat luar sana tu kan, yang walaupun kita ber-PKP, kita still boleh ada aktiviti yang orang kata aktiviti yang boleh mengekalkan hubungan lah. Maksudnya tak adalah kita macam duduk rumah jadi overthinking ke, depression ke, benda-benda macam tu. Okey kan, nak cerita panjang pun tak seronok lah kan. Nak lagi kau tengok aku ni dah lah awkward depan kamera, kejap pandang sana, kejap gerak sini, gerak sana kan. Tapi memang awkward kan, jujur lah, memang first time kan, aku memang tak biasa benda macam ni. Okey, cerita banyak pun tak guna. Jom korang semua ikut aku pergi ke grocery store untuk beli bahan-bahan spaghetti carbonara. Okay? Assalamualaikum. Okay, so first video tadi tu Danish dah kenalkan diri dia. So sekarang ni aku pula, So aku adalah So aku Aini. Okay, ini adalah kita punya channel, baru je lagi, tapi saya saja je lah untuk mengisi masa lapang kan, tak ada nak buat apa. Jadi kita orang buatlah channel ni. So harap korang enjoy untuk menonton video kita orang ni kan. Okay, hari ni aku rasa bosan, aku tak tahu nak buat apa. Aku punya mikrofon dia bergerak-gerak pula. So aku rasa macam nak masak spaghetti carbonara macam disebut tadi kan. Dia memang minat spaghetti carbonara. Cuma yang favourite dia lah. Sebenarnya bukan tu je, dia macam-macam lagi di craving tau. Tapi aku masa tu busy dengan kelas aku, assignment, FYP. So aku tak ada masa nak masak untuk dia. Sebenarnya awal bulan hari tu lah dah start semester break. So bolehlah nak menunaikan segala craving dia tu. So aku tunaikan segalanya sebelum aku start next semester nanti, okay? Ini pun aku ada masak juga untuk dia, rendang daging masa idea ada hari tu. Dia dah minta lama, itu lagi lama. Sorry, lambat sangat. Lambat WP dia sebab aku pun masa tu sebelum PKP tu kan aku ada kat U. So memang susah lah, balik pun lambat kan sebab U aku jauh. Sebelum ni dia ada pergi grocery beli barang-barang sebab dia memang minat sangat ni spaghetti aku. Katanya spaghetti aku ni creamy, lemak-lemak manis macam gitu. Merepek lah kan. So kalau nak tahu, jomlah kita pergi ke dapur, kita main masak-masak hari ni. Saya memandangkan
cuti-cuti ni tak tahu nak buat apa, jadi macam nak main masak-masak. So let's go, kita pergi ke dapur. Jom. What's up guys? Okay, sekarang kita ada kat dapur. Main petik-petik dah macam Thanos kan. Senang je petik dah sampai kat dapur. Hari ni kita dah sediakan bahan-bahan tadi. Aku tunjuklah bahan-bahan aku simple je, tak adalah special mana pun. Mungkin special pun dari segi tukar sikit kot. Tapi aku rasa tak juga, sebab aku rasa ada je orang yang guna macam cara aku juga kan. So nak tahu bahan-bahan apa yang aku gunakan? Jom kita tengok. Okay gang, baru je balik daripada ambil spaghetti ni. So, inilah dia hasil dia. Aku akan buat review spaghetti ni dengan adik kecil aku. Perkenalkan nama awak? Dina. So, perut kita pun dah lapar, betul tak? Ya. Yeah. So, marilah kita. Baca doa dulu. Awak tak baca doa? Bang. Sedap dia. Okay gang, kita orang enjoy dulu. A few moments later. Okay gang, spaghetti pun dah habis. Alhamdulillah, kenyang. Memang terbaik dia Ya. Berapa bintang awak bagi? Cakap kuat sikit dong, kita tak dengar. 10 out of 10. Yup, 10/10, okay. So gang, untuk first video ni aku rasa sampai setakat ni je. Aku harap korang semua dapat share bersama-sama dengan pasangan korang yang sebenarnya walaupun kita ber-PKP, kita sebenarnya masih boleh berinteraksi antara satu sama lain dengan salah satu caranya seperti yang kita tunjukkan dalam video ni. Okay dek? Bagi tu doang. Like, subscribe, share, or else I'll steal you. Thank you, bye-bye. Assalamualaikum. Goodbye. Bye-bye. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. Yeah. Baik, kita dah lapar.